Assalamualaikum. Wow. Terus. Papa. Wow. Terus. Wow. Papa. Terus. Assalamualaikum. Wow. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Wow. Tuan mantap gitu kok, guys. Lagi. Wow. Lagi, Pak. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Mana, Pak? Pak Pau. Pak Pau. Terus. Wow. Terus. Mang Ewo. Assalamualaikum. Gimana, Nak? Waalaikumsalam. Oh, iya, pinter. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo dong, Pak. Waalaikumsalam. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Wow. Assalamualaikum. Ayo, Pak. Pak Pau. Terus. Wow. Assalamualaikum. Ayo, Pak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikum. Pak. Waalaikum. Pak Pau. Pak Pau. Waalaikum. Wow. Terus. Terus kok ngewing. Pak Pau. Pak Pau. Waalaikum. Pak Pau. Terus. Waalaikumsalam. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Wow. Assalamualaikum. Lagi ya, Pak, biar pinter. Pak. Minum dia, guys. Harus diajarin, guys. Udah tua juga kalau sering-sering diajarin mah bisa lah ya. Pak Pau. Pak Pau. Terus. Wow. Wow-nya mana, Pak? Terus. Assalamualaikum. Eh, Pak. Kan mantap kan wakmo katanya. Assalamualaikum. Pak Pau. Hei, Pak. Pak Pau. Wow. Lagi, Pak. Ada burung masuk dia. Wow. Terus. Assalamualaikum. Pak Pau. Waalaikumsalam. Yang jelas ya, Nak. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak. Waalaikumsalam. Tuh kan.
Waalaikumsalam. Pintar dia guys, sekarang udah jelas guys. Gua kan rada tolong kan. Pak Pau. Pak Pau. Terus. Wah. Wow. Ush, keren guys. Mantep gitu kok guys. Wow. Wow. Waduh, keren gini guys, guys. Wow. Mantep bener. Assalamualaikum. Wow. Ada burung masuk. Keren. Wow. Wow. Terus. Wow. Keren, guys. Burung mantap, guys. Mantap ya Pak. Assalamualaikum. Pak Pau, gimana Pak? Pak Pau, terus. Wow. Wush, keren guys. Burung paling keren ini. Pak Pau, terus. Wow. Mantap. Assalamualaikum. Pak Pau. Wow. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Pau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Pau. Winter ini. Assalamualaikum. Pak Pau. Wow. Waalaikumsalam. Wakwanya mana nak? Waalaikumsalam. Wakwau. Terus. Terus. Wow. Assalamualaikum. Wow. Wah. Pak Pau. Eh, Pak. Terus. Wow. Wah, keren guys. Sudah dulu guys.